cara yang terbaik peralihan kuasa di antara Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, Perdana Menteri sekarang, kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dijangka menjadi Perdana Menteri ke-8. Caranya ialah dan baik untuk negara dan lancar dari segi peralihan kuasa, di mana Datin Seri Wan Azizah yang merupakan isteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi laluan kepada Datuk Seri Anwar bertanding di Kampung Pandas cepat mungkin, dan Anwar dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri di bawah kerajaan Tun Dr. Mahathir sekarang seperti dulu. Dan ini penting kerana sebelum Anwar mengambil alih sebagai Perdana Menteri, sekurang-kurangnya Anwar juga boleh menghayati dan memahami dasar-dasar yang nak ditegakkan oleh Tun Dr. Mahathir di bawah kerajaan sekarang. Jadi peralihan kuasa pun berjalan lancar. Jadi katalah Anwar bertanding bulan 10 sebagai ahli parlimen masuk Dewan Rakyat, isterinya jadi Timbalan Perdana Menteri, jadi 3 beranak dalam parlimen, suami, isteri dan anak dalam parlimen, macam keluarga Lee Kit Siang lah. Pada masa sama kita menuduh nepotism, ada pihak melaksanakan nepotism dan sebagainya, tapi kita elok-elok je buat benda yang kita katakan tak elok. Jadi kalau dia mengisi jawatan Timbalan Perdana Menteri sekarang, jadi selepas dia mengambil alih, tak timbullah masalah. Sebab kebimbangan saya pulaknya ialah dulu Kerajaan Barisan Nasional bila kalah pakai atas harapan ambil alih, so macam-macam komitmen yang diputus, yang dilulus oleh PN dibatal oleh Pakatan Harapan. Besok bila Tun Dr. Mahathir berhenti, walaupun Anwar ganti daripada kumpulan Pakatan Harapan, tidak mustahil pula Anwar akan batalkan pula apa-apa keputusan ini buat oleh Tun Dr. Mahathir. Jadi berlarutan. Jadi kalau beliau berhenti sekarang, apa ni, beliau bertanding sekarang, maaf, dan terus jadi Timbalan Perdana Menteri, saya rasa inilah cara yang terbaiknya. Dan Tun Mahathir diberi kesempatan menjadi Perdana Menteri, dan kalau kesihatan beliau diizinkan, bolehlah sampai ke peringkat satu pengal. Walaupun ada perjanjian kata 2 tahun, Tun kata mungkin lebih sikit, tapi segala-galanya bergantung pada kesihatan Dr. Mahathir yang umurnya sudah hampir 94 tahun. Tapi kalau kesihatannya okey, Tun boleh jadi Perdana Menteri 3 tahun, 4 tahun atau mengikut tempoh satu pengal yang diizinkan oleh perlembagaan. Kemudian Dewan Rakyat dibubar, Tun Mahathir tidak jadi Perdana Menteri lagi. Anwar mengetuai pilihan raya ke-15 sebagai pengerusi Pakatan Harapan. Dan kalau Pakatan Harapan menang lagi pilihan raya ke-15, Anwar jadi Perdana Menteri. Barulah itu dikatakan mandat rakyat. Dan inilah cara yang paling tersusun, paling kemas. Yang saya tak faham ialah kenapa beliau pasal Anwar boleh menjadi Perdana Menteri selepas Tun 2 tahun, lepas Tun 3 tahun. Ini saya tak faham. Kenapa tidak boleh ambil Anwar sebagai Timbalan Perdana Menteri? Apakah Anwar tak nak jadi Timbalan? Ataupun kerana Tun Mahathir tak nak Anwar jadi Timbalan? It can be anyway. So kalau ini masalahnya, jadi timbullah berbagai-bagai spekulasi yang dibuat oleh rakyat sekarang ni. Ada yang mengatakan tak mungkin, ada yang kata mungkin, ada yang mengatakan tidak akan berulang lagi sejarah dulu dan sebagainya. Dan bila Anwar jadi Timbalan Perdana Menteri, jadi dia boleh membantu Dr. Mahathir, tak timbul lagi lah faktor-faktor lain. Ni Anwar bakal Timbalan Perdana Menteri, Tun Mahathir Perdana Menteri,
Yang dia buat kerja, yang cakap banyak, Tun Dr. Zainuddin. Mana satu? Bercelaru habis ni. Who call the shot? Siapa yang bertanggungjawab? Memerintah sebenarnya, mentadbir sebenarnya. Jadi, terpaksa bercakap, saya baik dengan Anwar, saya melawat Anwar di camp 6 kali. Saya tak minat semua tu. Yang saya minatnya, negara move forward, majoriti, kehendak majoriti rakyat dipenuhi. Dan bila tiba masa, Anwar mengambil alih dengan jawatan Perdana Menteri, Dato' Mahathir, dengan cara yang lancar, dengan cara yang smooth, tanpa menimbul apa-apa ketegangan. Peristiwa dulu tidak harus berulang lagi, walaupun saya tidak boleh lupa sampai sekarang. I cannot forget what happened. Sebab akhirnya gajah sama gajah belaga, pelanduk mati di tengah-tengah. Banyak peristiwa seumpama ini berlaku bila kita mengamal demokrasi. Tapi pokok pangkalnya, yang pihak-pihak tertentu bila tiba masa, elok-elok yang mereka berpeluk balik. Yang dulu berperang berhempah pula dulu, dah ada masuk longkang, ada yang terkapik dalam lift, ada yang apa ni, tersandar dalam kebun, ada yang tersandar di padang, di pokok getah. Jadi yang tak pasal-pasal jadi mangsa. Jadi apapun, kita tahu semuanya berlaku kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita manusia boleh mengatur, tapi Allah Taala yang tentukan. Jadi walaupun Allah Ta'ala tentukan, kita boleh atur untuk mencari kebaikan. Dan saya percaya yang terbaiknya ialah Anwar mesti mengisi jawatan Timbalan Perdana Menteri secepat mungkin dengan bertanding di kapur, di kerusi pandan, dan menjadi Timbalan Perdana Menteri Dato' Dr. Mahathir buat seketika bagi betul-betul menghayati dan menyelami cara-cara di bawah kepimpinan Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Jangan pula Tun lain, bila aku jadi Perdana Menteri, aku nak buat lain pula. Jadi apa tu, yang projek ni batal, projek ni tak batal, ini projek baru. Kemudian lepas ni, selepas lantik ketua-ketua agensi yang baru, gogo yang dilantik oleh Barisan Nasional, selepas ni bila Tun berhenti, yang baru dilantik, diganti pula dengan orang Anwar Ibrahim. Jadi rakyat yang tak tenang. Ya. Okay. Lagipun Anwar Ibrahim dah 20 tahun lebih keluar daripada sistem kerajaan. Jadi oleh kerana Anwar pun dah 20 tahun dah berada di luar kerajaan, sebelum jadi Perdana Menteri, dia kena menggilak balik apa ni, pengalaman, memahami struktur kerajaan, cara-cara pentadbiran untuk menjadi seorang Perdana Menteri yang berkesan dan yang baik. Ini pandangan ikhlas saya, tak ada apa-apa agenda apa ni politik. Ini untuk kebaikan negara.